bersua kembali. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengucapkan selamat hari Deepavali kepada seluruh keluarga Malaysia yang meraihkan sambutannya hari ini. Pesta cahaya tahun ini diharap menjadi perayaan bermakna serta diraihkan dengan penuh kesyukuran bersama ahli keluarga, sanak saudara dan rakan taulan. Menerusi kenyataannya, beliau turut berharap sambutan Deepavali kali ini memaknai semangat keluarga Malaysia pada masa sama meraihkan persamaan dan mengetepikan perbezaan demi menjamin kestabilan serta kemakmuran negara. Dengan berpaksikan nilai-nilai keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran, beliau mahu perpaduan keluarga Malaysia yang merentasi bangsa, agama dan budaya terus diperkukuh. Beliau juga berharap budaya kunjung-mengunjung dan rumah terbuka dapat mengukuhkan persaudaraan dalam semangat keluarga Malaysia.